Ayo, kita.
Aduh, kau tak boleh sembunyi.
Thank you.
Gimana kok? Disugan. Yang orang mana? Cepat serang ah. Yang orang mana? Cek cu. Goblok. Mana komik? Komik deh. Goblok. Mana? Si iya tukang komik mah. Si Eta tak? Kerungan anak. Itu udah kebarang di sana tak? Tak si Eta. Yang? Ya si iya nang tanggelut. Nang tanggelut. Itu tanggelut. Masuk.